Que chida, l'indoc, tu m'as dit, va, l'indoc. Ya, aïe, non. Chida, l'indoc, tu es. Ya, toi, tu m'as cru que tu as. Meme, Baba, Gizi kena. Mana ayam cok? Ayam juga. Hah? Lu mal kaya nak susu. Oh. Hai. Kau makan lagi. Ini yang cepat tengah. Razin tak minta linjok tu linjok tu kezaninya. Razin cini cini.